الحمد لله الرب الرحيم المنان واللطيف بعباده حين تقلقهم الهموم والاحزان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأكوان اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون فقد قال تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله Inna Allah khabirun bima ta'amalun Hadir muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Marilah kita berusaha meningkatkan ketakwaan Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dengan melaksanakan segala titah perintahnya Dan meninggalkan segala larangannya Supaya kita memperolehi kebahagiaan Dan ketenangan hakiki Di dunia dan di akhirat Muslimin rahimahumullah Musibah Merupakan ujian Allah Untuk menguji kesabaran kita Sebagai hambanya Barang siapa bersabar rela dan kembali kepada Allah Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengangkat darjahnya Menghapuskan dosa-dosanya Dan menggantikan kesusahannya dengan kebaikan Namun Barang siapa berputus asa dan tidak menerima ketentuan Allah Maka dia akan menambah kesedihan dan kerugian pada dirinya sendiri dalam dunia ini Tiada tempat yang tidak ditimpa musibah Termasuklah negara kita Malaysia yang kita cintai ini Kita boleh lihat pada tahun ini Negara kita diuji oleh Allah Subhanahu SWT Dengan beberapa ujian Atau musibah Antaranya kejadian tanah runtuh yang berlaku di pantai barat Sabah serta banjir dan ribut tropika yang berlaku pada bulan November yang lalu ini adalah rentetan daripada peralihan monsun daripada monsun barat daya kepada monsun timur laut yang bermula pada bulan November dan dijangka berakhir pada bulan Mac menurut Jabatan Meteorologi Malaysia. Dari perspektif, perspektif, agama pula, setiap musibah yang berlaku bukanlah suatu kebetulan atau hanya suatu fenomena alam. Tetapi merupakan suratan yang sudah tertulis. Ianya merupakan ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun Dalam fikiran setiap daripada kita Pastinya pernah terlintas Kenapakah bencana atau musibah ini berlaku? Adakah ianya disebabkan kemurkaan daripada Allah Subhanahu SWT? Adakah insan-insan yang terkena musibah ini Sedang dihukum atau dimurkai oleh Allah Subhanahu SWT? Dalam membicarakan persoalan ini Agama Islam telah meletakkan asas dan dasar dalam memahami punca, kesan dan akibat daripada sesuatu perkara yang berlaku. Musibah, bencana, malapetaka atau apa sahaja istilah yang digunakan bagi menggambarkan situasi sukar ini, semuanya adalah merupakan sunnatullah dalam alam ini. Ianya didatangkan kepada hamba-hamba Allah atas beberapa sebab Kadang-kadang datang sebagai tanda kemurkaan daripada Allah Atas keingkaran hambanya itu sendiri Firman Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat 42 surah Al-An'am rajim." ولقد أرسلنا إلى أمة من قبلك فأخذناهم بالبكاء والضرا إلى علهم يتضرعون مقصوده، <applause> dan demi sesungguhnya kami telah utuskan rasul-rasul kepada umat-umat yang terdahulu daripada kamu lalu mereka mengustakannya. Maka kami seksakan mereka dengan kebuluran dan penyakit Supaya mereka berdoa kepada kami Dengan merendah diri Serta insaf dan bertaubat Musibah kadangkala datang sebagai teguran daripada Allah Subhanahu SWT Agar hambanya sedar diri Dari kelalaian dan kembali ke pangkat jalan عن انس عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا وإذا أراد بعبده الشر أمسك عنه بذنبه Hatta yuafi bhi yoma al-qiyamah, atau kmaqal al-salat wal-salam. Maksudnya, diriwayatkan daripada Sayyidina Anas bin Malik, Rasulullah SAW beliau telah berkata, Rasulullah SAW bersabda, apabila Allah mengkehendaki kebaikan bagi seseorang hamba, dia akan menyegerakan hukuman yakni teguran atau balasan baginya di dunia ini lagi. Dan apabila Allah mengkehendaki keburukan bagi seorang hamba, dia akan menahan hukuman daripadanya kerana dosanya sehingga dia membalasnya secara penuh pada hari kiamat. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang musibah juga datang sebagai tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya. An Anas bin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "Idza ahabba Allah qauman ibtalahum faman radiya falahur ridha wa man falahus falahu sakh Diriwayatkan daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Apabila Allah Ta'ala mencintai sesuatu golongan Dia akan menguji mereka Justru Sesiapa yang reda ketika diuji Maka baginya keredaan Allah Dan sesiapa yang marah Yang tidak reda maka baginya kemurkaan Allah Subhanahu wa taala jua. Sidang jumaah yang dikasihi sekalian, maka jelaslah bahawa musibah yang menimpa itu tentu sekali terselindung di sebaliknya mesej kepada kita selaku hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu, jika kita diuji dengan apa-apa musibah, ambillah masa sejenak untuk berfikir. Menilai dan menginsafi diri Sentiasalah bermuhasabah diri Mengadu kepada Allah Panjatkan doa Minta pertolongan Mohon keampunan Pintu Pinta kekuatan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Usahlah lemah walau susah Jangan rebah Walau lelah Jangan mengalah Namun berdoalah Juga berserah Meski terbeban ditimpa musibah Usah mengalah Teruslah tabah Jangan sekali pertikai ketentuan Allah Jangan marah Jangan mengalah Kerana berulang ditimpa musibah Tetapi banyakkanlah muhasabah Ambillah ibrah Ketahuilah bahawa sesungguhnya Setiap dugaan itu ada ganjarannya Jika kita hadapinya dengan baik Ingatlah bahawa selagi mana kita beriman setiap ketentuan Allah untuk kita adalah merupakan suatu kebaikan untuk kita selama mana kita berinteraksi dengan baik dengan ketentuan itu meskipun ada kala kebaikan tersebut tidak kelihatan pada zahirnya Diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ajai urusan orang beriman sesungguhnya bagi seorang mukmin setiap urusannya adalah kebaikan hal ini tidak berlaku bagi sesiapa pun selain seorang mukmin jika menimpanya kesenangan dia bersyukur maka itu adalah kebaikan baginya dan jika menimpanya kesusahan dia bersabar maka itu pun adalah kebaikan baginya hadis riwayat Imam Muslim sidang jumaat yang Allah Subhanahu wa taala sekalian dalam masa yang sama khatib juga ingin berpesan bagi mereka yang tidak diuji dengan bencana yang berlaku ini janganlah menjadikan ujian yang melanda ini sebagai alasan untuk menuding kesalahan kepada mana-mana pihak Menjadikan ianya sebagai bahan olokan Dan sendaan kepada orang yang ditimpa musibah Atau mencela mereka Ujian sebegini sudah tentu meninggalkan kesan emosi Dan trauma kepada mereka yang menanggungnya Kerana melibatkan kerugian sehingga ribuan ringgit Tidak usahlah menambah lagi derita yang telah dipikul Sebaliknya, Sebagai umat Islam yang benar-benar berpegang pada ajaran Islam yang sebenar, sebaiknya kita mengulurkan bantuan sedaya yang mampu kerana musibah ini sudah pasti mengakibatkan kesan yang pelbagai seperti kerosakan harta benda, kehilangan orang tersayang, wabak dan penyakit, terputus belak bekalan makanan dan sumber kewangan dan sebagainya. Hulurkanlah bantuan sama ada dalam bentuk kewangan Tenaga maupun buah fikiran Namun Jika tak, tidak dapat membantu demikian Bantulah dengan iringan doa keselamatan Kesejahteraan Kesehatan dan ketenteraman Kepada mereka yang timpa dengan musibah ini Kerana kita sentiasa digalakkan Untuk mendoakan kebaikan bagi orang lain Setidak-tidaknya kita menunjukkan sifat prihatin dan belas kepada sesiam sesama insan. An Abi Darda radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min 'abdin muslimin yad'u li akhihi bi zahri al-ghaibi illa qala al-malik wa laka bi misl rawahu muslim diriwayatkan daripada sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Tidak ada seseorang muslim yang mendoakan saudaranya dengan kebaikan di sebalik pengetahuannya melainkan malaikat akan berkata dan untukmu juga seperti yang engkau doakan Hadis riwayat Imam Muslim Hadirin muslimin rahimakumullah Mengakhiri khutbah pada hari ini suka khatib memperingatkan sekali lagi bahawa dalam menghadapi pelbagai kesukaran dan cabaran dalam kehidupan ini Kita dituntut untuk sentiasa bersangka baik kepada Allah subhanahu wa ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala nadlu annakum bi minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath-thamarat wa bashshiris <Sessizos> sabirin. <Sessizos> alladheena idza asabat-hum musibatu qalu inna lillahi wa inna raji'un maksudnya demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut kepada musuh dan dengan merasai kelaparan dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta tanaman dan berilah khabar gembira kepada orang-orang yang sabar itu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan mereka akan berkata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawahhu إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.